saya tak ada cita-cita. Ya, apa semua ini ialah terpulang kepada pucuk pimpinan. Sebab saya daripada mula saya masuk politik, sejarah saya masuk politik, saya tak pernah terfikir nak jadi wakil rakyat. Sebab itu bila saya mula-mula jadi wakil rakyat tahun 1995, 22 tahun yang lepas, jawatan saya hanya naik ketua pemuda bahagian saja. Jarang naik ketua pemuda bahagian boleh jadi calon. Selalu ketua pemuda PJU dia panggil. Selalu pimpinan bahagian, ini naik ketua pemuda. Kerana bagi saya yang penting ialah kerja, bukannya jawatan. Begitu juga bila saya dah digugurkan jadi menteri, saya kerja seperti biasa. Saya tak ada merajuk. Tapi selagi amanah ni daripada saya kerja untuk rakyat. Dan alhamdulillah dapat menjadi menteri. Ini prinsip saya. Dan saya bekerja keras di Selangor ni bukan nak jadi menteri besar. Ini semua ditentukan oleh pucuk pimpinan dan juga Allah SWT.